salihin. Hayya 'ala salah. Suami isteri start kereta Mahebi untuk cari tomyam di salah satu kedai di sini. Bukan hari ini, bukan minggu depan, bukan bulan depan, bukan tahun depan, sepanjang mereka pindah ke Tektor 12 ini. Kemana nak bawa anak-anak kita ini? Ustaz Hassan malam ini menceritakan, kita tak boleh hidup dalam suasana yang sedemikian. Tak boleh makan tomyam, tuan-tuan. Tak boleh makan tomyam, hanya makan tomyam. Tapi dalam tomyam ada dalam tomyam, tuan-tuan, ada jagung. Dalam tomyam ada kacang. Dalam tomyam ada ayam. Dalam tomyam ada kuah. Dalam tomyam ada garam. Dalam tomyam ada gula. Dalam tomyam ada ramuan tomyam. Seluruhnya adalah pemberian kejadian Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap yang kita hirup daripada tomyam itu mestilah digambarkan kesyukuran kepada Allah. Sebelum menjamah tomyam itu, lakukan 3 rakaat sembahyang maghrib di Masjid Riyadhus Salihin.